Anugerah Sukan Majlis Sukan IPTS Malaysia Mahasiswa 2015. Atlet lawan pedang Joshua Koh Iji dan atlet renang Pei Jingen masing-masing dirombatkan selaku olahragawan dan olahragawati mahasiswa 2015. Antara pencapaian terbaik Pei Jingen adalah memenangi satu pingat emas dan satu perak di Sukan SEA Singapura tahun lalu serta merupakan pemegang rekod kebangsaan acara 50 dan 100 meter kuat lentang wanita. Penuntut Taylor University ini turut merangkul 3 emas di kejuaraan-kejuaraan kumpulan umur Asia Tenggara di Vietnam tahun lalu. Apa yang menarik, atlet kelahiran Selangor ini masih berpeluang untuk melayakkan diri ke Sukan Olimpik Rio, Brazil. Of course, I have to sacrifice a lot of time with my family also. And I'm kind of surprised to win this award because all the SIPMA mahasiswa competitions, I don't think I've been to those competitions because they clash with my other competitions and I didn't expect to win this award. Sementara Joshua Koh Iji, pelajar nilai universiti, pernah merangkul emas di Sukan SEA 2011 Indonesia. Selain itu, Joshua turut memenangi pingat emas di kejuaraan terbuka Hong Kong 2015. Bagaimanapun, Joshua tidak dapat hadir kerana menjalani latihan di luar negara dan diwakili kedua ibu bapanya. Kedua penerima anugerah membawa pulang trofi, sijil dan wang tunai RM1,000. Selain dua anugerah utama, 6 anugerah lain turut disampaikan iaitu Pasukan Harapan Wanita dan Lelaki Terbaik, Pasukan Wanita dan Lelaki Mahasiswa Terbaik, Atlet Harapan Wanita dan Harapan Lelaki Mahasiswa. Anugerah disampaikan Setiausaha Bahagian Sukan, Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia, Hazali Jalil.